Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, apa khabar Bapak Ibu sekalian? Pada hari ini Pak Haji mendoakan kita semua gembira, bahagia ya, menikmati kehidupan ini. Alhamdulillah, pada hari ini sudah masuk kuliah kita yang ke-61. Dah bermula kuliah kita mengkaji penyakit dan apa herba yang kita nak gunakan. Kalau dulu ni, sebelum ini Pak Haji selalu cerita herba. Herba ni untuk ubat ni, herba ni untuk ubat ni. Tapi hari ini kita tengok satu permasalahan penyakit. Misalnya tajuk kita hari ini ialah antiseptik. Antiseptik ni sangat menarik lah dalam keadaan epidemik. Penyakit COVID-19 ini antiseptik digunakan. Itu kita harus boleh membezakan antiseptik, disinfektan dan antibiotik. Di sini kita kena jelaskan dulu ya, supaya mereka yang memahami dalam ilmu herba ni dapat mengklasifikasikan apa dikatakan sebagai antiseptik. Antiseptik ni ialah bahan yang kita gunakan untuk anti mikroorganisme ya, di bahagian kulit badan kita ini, bahagian kulit seperti orang yang kena luka. Contohnya iodin misalnya. Iodin tu adalah antiseptik. Dan juga di bahagian membran mukosa. Misalkan di dalam mulut kita itu seperti ubat komor misalnya. Itu adalah juga adalah antiseptik. Adapun kalau kita makan, kita ambil untuk memusnahkan bakteria misalnya yang ada dalam tubuh badan itu disebut sebagai antibiotik. Ya, antibiotik. Dan kalau kita gunakan untuk meja, misalnya kita gunakan sabun ataupun apa untuk meja kita, itu dipanggil disinfektan. Hari ini kita banyak sekali yang Pak Haji lihat ya, bila kena COVID-19 ini yang terjual ialah mask muka. Mask muka. Ya, mask muka, dan juga banyak terjual ialah dipanggil hand sanitizer. Banyak kali digunakan. Jadi itu adalah merupakan salah satu daripada antiseptik. Jadi antiseptik ni banyak digunakan sewaktu berlakunya pandemik lah. Sewaktu berlakunya gejala seperti sekarang ini. Itu adalah di antaranya. Baik. Jadi bila kita nak bercakap tentang antiseptik alami ini yang sangat menarik ya, kerana ada rujukan-rujukan daripada hadis-hadis Nabi SAW ya, yang boleh kita lihat bagaimana Nabi SAW itu menggunakan antiseptik daripada tanah. Di mana Nabi SAW itu dia dalam hadis kita dapat lihat baginda SAW telah menggunakan tanah lalu diletak di tempat luka. Di mana beliau telah meludah di atas tanah tersebut dan kawasan tanah tersebut diletakkan di tempat luka untuk menghentikan luka. Itu adalah salah satu daripada cara penggunaan apa dipanggil sebagai antiseptik. Dan yang paling terkenal dalam pengobatan Islam, antiseptik ini ialah madu lebah. Madu lebah digunakan. Diambil madu lebah, disapu. Sejak pada zaman dahulu lagi, di masa-masa peperangan, digunakan untuk orang yang mempunyai luka-luka yang luas, diletakkan. Sebab apa? Sebab tidak ada seekor kuman yang boleh hidup dalam madu lebah. Jadi madu lebah itu adalah salah satu daripada antiseptik kita sapu. Cumanya yang menariknya, yang Pak Haji nak sebutkan begini, kita harus boleh membezakan apakah dia perbezaan antara antiseptik kimia seperti menggunakan alkohol misalnya, dengan antiseptik alami. Itu harus kita boleh membezakan. Di mana antiseptik alami ini, dia selalunya mempunyai spektrum yang lebih luas, iaitu dia boleh digunakan di luar dan boleh digunakan untuk minum, untuk kita makan. Jadi biasanya kalau makan itu disebut sebagai antibiotik. Tetapi antiseptik dan antibiotik ini bergabung sekali di dalam antiseptik alami. Masya Allah, hebat. Itu hebat. Nanti Pak Haji akan senaraikan kurang lebih 10 jenis tanam-tanaman yang biasa digunakan sebagai antiseptik dan juga digunakan sebagai antibiotik. Masya Allah. Baik, yang pertama sekali
Pak Haji nak memulakan ini dengan madu lebah. Madu lebah. Kita lihat ya, bagaimana madu lebah boleh digunakan untuk kulit yang luar. Madu lebah boleh digunakan sebagai ubat komor. Sangat bagus untuk sakit tekak. Dan madu lebah boleh diminum. Bila dah kita boleh gunakan untuk itu, digunakan untuk kulit bagus, digunakan untuk minum juga bagus, maka itulah yang Pak Haji nak sebutkan bahawa antiseptik dan antibiotik itu bergabung sekali. Ya? Dan dia juga untuk membunuh virus, untuk membunuh bakteria, untuk membunuh cacing, nematod. Besar sekali dia punya spektrumnya. InsyaAllah. Jadi oleh sebab itu maka biasanya dalam satu istilah yang selalu kita sebut yang ada hubungannya ialah detoksifikasi. Itu yang kita kena ingat ya, bahawa sesuatu antiseptik herba boleh digunakan untuk kulit, untuk luaran dan juga untuk dalaman. Bila masuk ke dalam dalaman itu dinamakan satu program detoksifikasi. Detoksifikasi boleh berlaku di liver dan juga untuk colon cleansing. Itu sangat menarik. Jadi oleh sebab itu spektrum dia luas itu. Nanti kita akan bincang dia punya spektrum dia tu. Bagaimana dia menjangkau dengan jumlah yang sangat yang bagus. Baik. Jadi ada banyak herba yang sebenarnya, salah satunya yang Pak Haji nak tunjuk hari ini ialah sepang. Casapinia ya, Casapinia. Jadi sepang ini orang Indonesia panggil secang. Orang Malaysia panggil sepang. Ya, Casapinia ini lihat tunjukkan. Jadi sepang ini dijadikan satu produk yang telah Pak Haji daftarkan pada tahun 2001. Ya, tengok sini 2001, di mana dia adalah untuk mengubati luaran dan juga sebagai antiseptik, sebagai antibiotik. Sepang ataupun secang ini. Baik. Cumanya yang menariknya, mari Pak Haji tunjukkan sedikit ya. Ini satu kapsul yang telah Pak Haji ambil, satu kapsul daripada secang. Kita bukakan dia ke dalam air panas ya. Ini memang telah kita sediakan air panas di sini. Ya, kita tengok. Boleh saja kita masukkan saja dengan kapsul-kapsulnya sebab kapsul ni daripada gelatin. Gelatin akan larut bila masuk ke dalam air panas. Masukkan saja ya. Jadi bila kita itu, kita aduk. Tengok dekat sini. Bila menggunakan sepang atau secang ini, ini boleh digunakan sebagai antiseptik. Boleh digunakan untuk ubat luka, untuk masalah di kulit dan sebagainya. Kalau orang dulu dia basuh muka pada waktu pagi dengan air sepang ini, untuk jadikan muka itu dia jadi glowing. Jadi glowing. Itu di antaranya. Dapat kita lihat. Tetapi bagi muka yang jerawat juga Masya Allah digunakan ini. Dan juga bagi permasalahan-permasalahan kulit yang lain juga digunakan. Baik, jika kita lihat ini, dia sepang ini, dia adalah merupakan antibiotik yang bagus, antibiotik yang sangat kuat, anti-microbe, ya, antimikrobial. Di mana dia juga bertindak, ini kalau orang ada mencret, diarrhea, kita minum dia. Jadi ketika kita minum dia menghentikan sebab dia anti kepada bakteria. Ya? Jadi itu ada di antaranya yang Pak Haji nak sebutkan bahawa dia mempunyai spektrum luas. Di luar pun dia guna. Orang kata baik di luar, bagus di dalam. Itu istilah kepada herba. Herba tidak ada yang boleh digunakan untuk di luar. Kebanyakannya yang Pak Haji nak sebutkan sini ialah bila boleh gunakan di luar, boleh guna untuk dalam. Antaranya adalah sepang. Baik, bila dah Pak Haji sebutkan tentang sepang ni, Pak Haji nak bagi sikit informasi tentang ilmu tentang kelebihan sepang, secang, diarrhea ni. Diarrhea. Okey, yang pertama dia adalah anti-alergik. Anti-alergik ni dia untuk sinusitis, untuk masalah resedung. Ya, kita tahu
Banyak herba untuk resedung, tetapi yang mana yang sesuai untuk kita, ya kita kena pilih. Ya, itu adalah di antara anti-allergic. Dan yang kedua, dia adalah untuk antioksidan yang kuat dengan pewarnanya, dan juga dia bagus untuk immunity lah, untuk orang yang sentiasa demam. Kalau orang demam, selalu kita bagi ni. Dan yang paling serius sekali kita bagi untuk penyakit leukemia. Penyakit leukemia. Penyakit leukemia itu ditambah sepang itu plus dengan cendawan ataupun jamur susu harimau. Diberikan dua itu, dikombinasikan. Masya Allah. Dan digunakan untuk asam urat, juga untuk gout ataupun penyakit arthritis yang bisa-bisa keracunan pada kulit kita dan sebagainya. Dan juga digunakan untuk anti kejang. Anti kejang berarti ada step, ada kejang, ya, anak-anak kejang ataupun kram boleh gunakan. Dan yang terbaiknya, dia adalah mempunyai flavonoid yang tinggi yang menyebabkan susupan vitamin C yang paling tinggi boleh diambil. Jadi oleh sebab itu dia baik untuk kulit. Dia baik untuk kulit dan juga untuk penyakit kencing manis, DM. Jadi itu antara penggunaan yang telah digunakan dalam masyarakat dahulu daripada sepang ini. Baik. Apabila kita memperkatakan tentang antiseptik tadi, jadi airnya ini digunakan untuk membasuh dia. Itu digunakan sebagai antiseptik. Jadi Masya Allah. Tetapi dalam masyarakat kita, antiseptik ni kebanyakannya dibuat dalam bentuk minyak. Ya, jika kita tengok selalunya orang luka digunakan iodin. Iodin itu adalah air lah, seperti inilah. Tetapi dalam masyarakat kita, kebanyakan antiseptik dibuat dalam bentuk minyak. Jadi sepang ini juga dijadikan minyak sepang, ya. Dan Pak Haji ada mengeluarkan minyak sepang juga. Minyak sepang. Minyak khusus untuk pencuci kulit muka. Jadi kita sapu di kulit muka ini, dia akan menghilangkan semua kotoran-kotoran dan membersihkan kulit muka kita. Minyak sepang. Ya, itu insya-Allah. Baik, itu adalah yang pertama sekali yang Pak Haji nak sebutkan, bahawa bagaimana satu pokok sepang ini dia antiseptik yang baik di luar, yang bagus di dalam. Jadi ini biasanya tidak berlaku lah. Misalnya kita katakan iodin kita gunakan untuk kulit. Kita boleh minum tak? Tak boleh minum. Tapi sepang boleh guna untuk kulit? Ya. Boleh minum tak? Boleh. Itulah yang membezakan di antara antiseptik yang digunakan di dalam alami, yang digunakan kimiawi. Begitu antiseptik daripada madu lebah, boleh guna untuk luar, boleh minum. Subhanallah. Ya, itu antara kelebihannya. Masya Allah. Ya, Masya Allah. Jadi herba yang pertama yang Pak Haji nak sebut ke sini ialah sepang. Kita belajar. Ingat, bila kita sebut saja antiseptik, sepang. Itu yang pertama. Yang kedua, antiseptik yang kedua ialah jintan, habatus sauda. Habatus sauda. Habatus sauda ini kita gunakan. Ni, boleh dijadikan antiseptik untuk kulit gatal. Boleh kita sapu untuk luka dekat luar. Tetapi boleh juga kita minum. Jadi dia bertindak, habatus sauda ini bukan hanya bertindak sebagai antiseptik, dia juga antibiotik. Dia juga adalah antibiotik. Jadi oleh sebab itu kalau kita ambil dia, maka berartinya kita cover dalam dan juga luaran. Subhanallah. Begitu juga dengan madu tadi ni, Pak Haji lupa, iaitu salah satu lagi yang ada daripada hubungan dengan madu, iaitu propolis. Propolis pun macam tu. Sebab tu kalau ada orang yang ada dia punya gangrene, luka, sama ada luka itu menjadi gangrene, susah nak sembuh, atau baru luka, maka teteskan dia dengan dia punya minyak daripada propolis. Bila kita teteskan dengan propolis, dia akan menutup luka tersebut. Dia tak jadikan menanah dia dekat situ. Begitu juga dengan orang yang ada masalah gangrene yang Pak Haji selalu sebutkan, kita teteskan dia dengan propolis. Propolis adalah pelindungan kota.
Maknanya perlindungan kota yang lebah menjadikan yang ini untuk melindungi daripada masuknya racun di dalam sarang-sarang lebah. Hebat, Masya Allah, pada penciptaan Allah ini. Jadi antiseptik plus dengan antibiotik. Itu ajaib. Baik. Kemudian tentang minyak habatus sauda. Antiseptik dan bertindak sebagai antibiotik. Jadi kalau orang itu mempunyai masalah daripada bakteria, dia muntabir. Kalau kita tidak ada produk yang lain, habatus sauda, minum minyak habatus sauda. Minyak habatus sauda juga boleh minum untuk orang yang ada sinusitis, orang yang ada flu, orang yang ada sesama. Flu, sinusitis itu menunjukkan bahawa sistem imun kita drop. Jadi dia meningkatkan juga sistem imun. Dan yang paling terbaik habatus sauda digunakan sesuatu yang berwarna hitam, baik untuk penyakit kencing manis. Ini telah kita belajar. Jadi antiseptik yang kita gunakan ini telah bekerja juga menjadi antibiotik. Masya Allah. Baik. Apabila kita kata antiseptik, antibiotik, dia juga bertindak sebagai antivirus. Kebanyakan herba yang kita lihat, dia ada antibiotik dan antiviral. Virus. Jadi kebanyakannya begitu. Jadi oleh sebab itu maka 3 sekali di mana ada antiseptik, di situ ada antiviral, di situ ada antibiotik. Subhanallah. Jadi oleh sebab itu herba-herba yang Pak Haji bincangkan ini boleh digunakan untuk virus, untuk bakteria, ya, dan juga boleh digunakan untuk kegunaan luar sebagai antiseptik. Masya Allah. Nanti Pak Haji akan terangkan bagaimana cara membuat antiseptik. Ya, dalam masa sekarang ini kita selalu menggunakan antiseptik alkohol. Nanti kita akan tunjuk bagaimana cara membuat antiseptik yang paling mudah. Yang paling mudah untuk kita menghasilkan. Baik, Masya Allah. Okey, itu yang pertama, iaitu kita menggunakan sepang. Cuba tengok sini. Ni warna ni dah jadi warna itu dah. Itu dah. Ya. Dan ini betul hitam. Cuba kita lihat. Bagaimana ini merah, ini hitam. Ya, ini pula cuba tengok madu lebah dia warna begini. Nak golden sikit. Sebagainya. Ini kesemua tidak ada yang percuma. Cuma-cuma. Melainkan Allah yang menciptakan ada tujuan. Yang hitam bagus untuk apa? Untuk kencing manis. Yang hitam ini seperti mana yang Pak Haji sebutkan. Ada kromium. Kromium itu baik untuk kencing manis. Sebab bila kita belajar tentang kencing manis, tentang herba, insya-Allah ya, kita melebarkan sikit untuk diulang-ulang. Ya, untuk ulang-ulang, untuk kita faham bahawa masalah orang kencing manis ini ialah kerana kekurangan kromium. Krom itu ada pada sumber yang hitam atau warna kehitam-hitaman. Kalau kita ada satu herba lah, kita tengok ada warna ungu, itu juga adalah khusus untuk penyakit kencing manis. Ya, itu adalah di antaranya. Baik. Jadi antiseptik ini kita boleh gunakan habatus sauda. Ya, habatus sauda ataupun kita panggil, kita juga boleh menggunakan apa yang disebut sebagai selasih. Macam mana kita gunakan untuk selasih? Selasih kita buat sebagai ubat komor. Kita ambil selasih, kita rebus, kita buat untuk dia komor. Sebab apa? Dia menghilangkan daripada mukosa, membran mukosa di dalam kerongkong ni. Untuk sakit kerongkong. Begitu juga dengan pokok turi. Ada yang kenal pokok turi. Pokok turi itu kalau di utara ni tempat Pak Haji dipanggil pokok apa dia? Turi geti. Pokok turi itu, pokok geti orang buat sayur lemak tu, ada yang warna merah, ada warna putih. Ya, jadi yang ambil yang pokok turi yang bunga warna merah. Kulit batangnya itu dibuat ubat komor yang bagus untuk sakit tekak. Itu adalah merupakan salah satu daripada antiseptik. Ubat komor. Ya, menggunakan apa? Menggunakan kulit turi. Masya Allah ya. Turi ini, sikitlah kita bincang pasal turi ya. Sekarang ni susah nak dapat turi ya. Daunnya itu lembut-lembut sikit. Bunga dia macam span.
elok macam karipap. Jadi warna putih satu, warna merah satu. Yang merah tu subhanallah sangat-sangat bagus. Bunganya ini dia mengandungi magnesium yang tinggi. Ini Pak nak cerita sikit. Ada herba, kalau kita kata sepang tadi. Sepang ini dia ada flavonoid. Flavonoid ni selalunya dia sebut apa? Flavonoid, vitamin C, vitamin C with flavonoid, with bioflavonoid. Sebab apa disebut macam tu? Jika kita beli vitamin C yang ada di farmasi, vitamin C saja. Tapi kalau dalam kimia tanaman, tumbuh-tumbuhan, dia ada flavonoid. Flavonoid itu menyebabkan penyerapan vitamin C itu akan jadi lengkap. Itu yang membezakan. Baik. Kemudian kita nak cari satu yang bernama magnesium. Magnesium ini Masya Allah. Kalau orang belajar dalam ilmu pertanian, ada satu pupuk namanya pupuk magnesium. Pupuk magnesium ini kalau kita berikan, misal kata kita beri kepada pokok-pokok apa pun, dia akan cepat jadi daun itu jadi warna hijau kehitaman. Sebab apa? Sebab magnesium. Pupuk tu baja magnesium. Jadi oleh sebab itu maka magnesium, kalau kita perhati betul-betul, kalau bapa ibu, tuan-puan yang berada di kampung desa, cuba tengok pokok turi. Tengok pokok turi ni atau pokok geti ni, kita tengok daunnya hijau kehitaman. Sebab apa? Dia mengandungi magnesium yang tinggi. Magnesium ini kalau krom tadi kita gunakan untuk penyakit kencing manis kan? Tadi betul? Kromium, orang sakit jantung sebab kekurangan magnesium. Ya. Kita pun boleh sebut juga bahawa kita memerlukan kalium, betul. Magnesium ni yang sangat-sangat penting kepada orang yang ada masalah sakit jantung dan juga orang yang ada masalah stroke. Jadi kalau dalam tubuh badan kita cukup magnesium, maka insya-Allah dia tak akan kena stroke. Dia tidak akan jadi stroke. Jadi magnesium ni penting. Sebab tu dulu-dulu orang tercover dengan apa? Dengan banyak mengambil sumber magnesium. Daripada mana? Daripada daun turi. Jadi sebab itu daun turi jangan disepelekan. Ya, itu paling enak dan sebagainya. Masya Allah. Kemudian apa yang Pak nak sebutkan juga, bahawa dia itu daun turi yang lebih banyak bukan daunnya tetapi pada bunganya. Bunga daun turi itu. Ambil yang bunga yang berwarna merah tu. Dan bila kita ambil dia, kita minum, dia mengeluarkan racun dalam tubuh badan kita. Dia melakukan detoksifikasi. Ya, jadi bunga daripada bunga turi itu melakukan detoksifikasi. Pak Ji dah sebut dah tadi. Sesuatu yang bersifat antiseptik, dia juga bersifat antibiotik. Dalam tanda kutip, bila kita ambil, dia melakukan detoksifikasi. Itu yang sangat baik daripada bunga turi. Ataupun kita ambil juga daripada kulit turi juga bisa kita gunakan. Sebagai contohnya apa? Kita lihat ya, kalau kita ambil bunga turi ini, kita ambil, dia menghilangkan seriawan. Orang yang ada masalah seriawan, orang yang ada masalah keputihan, hilang, sembuh cepat. Sebab apa? Sebab dia ada salah satu daripada herba yang mengandungi magnesium yang tinggi. Ya, itu yang Pak Ji nak sebutkan. Kemudian seterusnya, dia juga untuk vitamin C yang tinggi dan rabun senja. Pokok turi ni. Orang yang rabun waktu senja boleh gunakan pokok turi kerana magnesium tinggi. Dan seperti mana yang Pak Ji sebut tadi, dia untuk radang tenggorokan, digunakan sebagai antiseptik untuk komor. Kita rebus kulit batangnya itu lalu kita buat untuk komor. Dan kita boleh juga untuk gunakan dia ini khusus untuk penyakit disentri. Kulit batangnya itu berapa kita gunakan. Dan untuk orang yang penyakit keputihan ni, kalau kita nak ambil daunnya pun boleh kita gunakan. Kita rebus bersama dengan kunyit kita minum. Itulah dia kaedahnya. Kita lihat bagaimana banyaknya antiseptik plus antibiotik plus antivirus yang ada di dalam tumbuh-tumbuhan. Itu daripada pokok turi.
Baik, mari kita lihat lagi dalam HPA pula. Untuk luka ini kita tak guna iodin, kita guna penawar rimba. Penawar rimba dititiskan di atas tempat luka, insya-Allah kering. Dengan izin Allah, kering. Kalau kita tak gunakan penawar rimba ini, kita boleh gunakan minyak bubut. Minyak MPH. Itu adalah antiseptik dan antibiotik. Baik, sekarang Pak nak tunjukkan dia punya macam mana kelebihan daripada minyak penawar rimba ini. Minyak penawar rimba ini bukan hanya untuk kulit, untuk luka, tetapi dia untuk luka terbakar juga boleh digunakan. Kalau kena besi panas, air panas, boleh kita gunakan. Dan kalau boleh juga kita gunakan untuk orang yang ada mencret, diarrhea, kita minum. Sebab apa? Sebab herba itu sesuatu yang bersifat antiseptik, baik untuk antibiotik, untuk bakteria, untuk virus, dan juga baik juga kita gunakan untuk orang yang mempunyai mempunyai permasalahan seperti diarrhea, orang ada asma disapukan di sini, ya, dan sebagainya. Dipatuk oleh binatang yang berbisa, kita minum. Dipatuk oleh ular, kita minum. Sebab selalunya begitu. Herba ini dia ada antidot. Antidot. Selalunya bila kita sebut antidot, orang akan katakan ambil daripada serum kuda. Serum kuda. Yakni daripada keracunan. Misalnya sebagai contoh, Pak Ji buat contoh kat sini. Ambil daripada racun ular. Lalu dibuat injection pada seekor kuda. Maka kuda itu akan mengeluarkan antibiotiknya sendiri, antibody dia sendiri untuk nak cover racun tersebut. Jadi daripada darah kuda lah itu diambil. Kalau orang tu terkena dengan racun ular, maka dibuat injection, digunakan. Tetapi dalam keadaan kita tidak. Kita tak gunakan begitu. Tapi kita guna daripada alam yang mempunyai kekuatan serum yang mungkin lebih kuat daripada serum kuda. Ya, sebab apa? Kalau kita bagi dia minum, insya-Allah dia jadi antidot. Jadi untuk binatang yang berbisa. Ya, dan untuk jenis pisau yang berbisa, paku yang karat. Ya, kita basahkan, kita letakkan di tempat itu. Boleh digunakan untuk pelbagai guna, termasuk orang yang muntah berak. Kita gunakan. Muntah yang keluar darah, kita gunakan. Dengan cara apa? Kita titis dalam air hangat dan kita minum. Cegukan juga bisa digunakan. Cegukan bahasa Malaysia panggil sedu. Sedu. Jadi kita letak titis dalam air dan kita minumkan. Kita minum. Jadi minum tu jadi obat. Tengok kat sini. Kita minum macam minum minyak lah. Kita minum minyak. Kita ambil beberapa titis. Ya, ini secang 1, 2, 3, 4, 5 ganjil, ya, atau 7, 6, 7. Itu dia. Secang dah jadi obat dah. Masuk antidot juga. Kita aduk sikit dengan ini. Memanglah minyak dan air dia tak bertemu, tetapi ada tombokan-tombokan minyak di atasnya. Jadi kita minum. Bismillah, ya. Pak Haji tunjukkan sikit. Pak Haji minum, ya. Bismillah. Ada bau minyak lah sikit. Tapi penawar untuk racun, untuk berat kita. Kalau orang itu diarrhea berpanjangan, ni secang pun dah jadi obat, minyak pun. Kalau kita tak masuk secang boleh tak? Ya, masuk minyak saja. Boleh. Ya, boleh. Macam tu. Boleh digunakan. Jadi apa yang nak sebutkan dekat sini, ini adalah antiseptik. Ini adalah antibiotik. Digunakan. Bagaimana pula dengan minyak bubut? Subhanallah, minyak bubut mempunyai nilai antiseptik yang tinggi pada kulit. Kalau ada masalah kulit, kita gunakan itu. Kita rinjis-rinjiskan kalau luka dan sebagainya. Tetapi kalau kita minum, Allah,
buasir, mah, tukak lambung, orang yang masalah kembung, masalah liver, keracunan kembung, orang yang apa dia lagi, yang ada ngilu seluruh tubuh badannya itu kerana racun. Sebab apa? Ingat, Pak Haji dah sebut tadi, antiseptik di luar, antibiotik di dalam. Bila dia masuk ke dalam, dia jadi detoksifikasi. Baik, cukup untuk 30 minit yang pertama. Nanti Pak Haji sambung lagi. Silakan iklan.